Hai Sam. Hai. Selamat datang ke Meletup. Meletup. Ini first time ke datang? Ya, first time of course lah. First time dah lama tak nyanyi. Itulah apa perasaannya datang ke Meletup? Selalu tengok tak Meletup actually? Memanglah tiap hari tengok Meletup. Ya ke? Peminat lah ni. Peminat gila Meletup. Sebab saya suka my friend tu Nabil. Nabilicious. Yes. Peminat nombor satu Nabil rupanya. Boleh tak Sam buat cover lagu selamanya? Selamanya. Lagu lama ni. Dah lama tak nyanyi. Kalau macam ada kantor-kantor sikit tu, saya minta maaf banyak. Satu, dua, tiga. Ku mendoakan demi keikhlasanmu. Ku bersyukur pada Yang Maha Esa. Hilanglah kesepian kita. Di kau tata di hatiku, bersama kita bina istana cintaku. Rela bersamamu di angkasa bergema. Maka dan rela hingga akhir hayatku, pastinya bersama kasihmu yang ku rindui. Oh my god. Gila aku nak dengar Sam Lewando. Oh my god. Ada tak tiga perkara orang tak tahu tentang Sam? Tak tahu ah. Tak tahu. Okay, nombor satu. Nombor satu. Maybe nak tahu apa yang I suka minum ke. Oh makanan kegemaran. Maybe honey lemon tea I suka minum. Oh, you memang akan order tu je lah. Honey lemon tea, yes. Kata lemon dengan honey, maybe untuk vocal kot. Tak tahu lah, tapi so far macam biasa je. So, makanan I suka, actually I suka semua makan. Except for yang tak halal lah. Oh. I memang suka makan. Sushi or nasi? Nasi. Nasi. Steak or sushi? Steak. Oh, kenapa yeah, steak? But I prefer macam non yang macam red blood kan, macam steak. Ooh, rare. Tak, red blood ni kurang. I maybe kalau go on meat, maybe fish or yeah, all white meat lah. Okay, nombor tiga. Tiga, saya suka tidur. Orang semua suka tidur. Siapa yang tak suka tidur? That's a cliche, kan? Selain daripada tidur, saya suka bekerja lah. Saya macam tak boleh duduk diam. Kalau macam kalau tak ada kerja, tak ada job ke apa ke, I will clean the house, aku sampah lah, ni lah, baking lah, apa lah. Kalau lain duduk diam je. Lepas tu, I suka masak juga. Oh. I suka sangat masak. Maybe daripada kecil kot. Mak I suruh I jaga. Kan dia tengah masak-masak, dia kata, lepas tu dia kata dia sediakan bahan. Besok masak nasi goreng kan, besok masak nasi lemak. Besok masak apa ni, asam pedas kan, memang suka asam pedas kan. Yang pekat tu. No, the chair one, the pekat one. The pekat one, I can cook for you. Jadi siapa-siapa yang luar tu nak. Tak adalah nak masuk masa siap, macam promo masa siap. Tapi tak, but I love to cook. Ucapan pun tapi menarik saya sebab lama-lama saya tanya ni. So, I ingat I nak keluarkan satu macam single ke. Oh my god. Sekarang tengah work dengan satu audio or tiga composer. So kita tengok macam mana yang best sesuai dengan vokal saya. So I akan keluarkan jugalah sebab ramai yang dah tanya. Waktu member lama pun cakap, lama tak nyanyilah. Keluarlah satu. Lepas tu dia kata, mana Innuendo? So sebab Innuendo pun dah sort of like split kan, Port dengan Touch dah buka Al-Maulid. Lepas tu Remy pun sibuk dengan bisnes dia. So saya pun macam, saya memang minat nyanyi. Kalau tak pun pergi karaoke je. Lepas tu like, saya rasa macam entahlah. Tapi kena buat jugalah single tu. Kalau keluar, tolonglah support. Supportlah kawan-kawan, supportlah saya. Walaupun sudah tua, maybe saya akan cuba buat yang terbaik. Kan? Dalam lagu tu, tak tahu nak memenuhi permintaan semua. Tapi, you know, hopefully lagu tu korang sukalah. Meletup ke hidung!